你看这果很特别，你看这果一盒的这个。Makan juga. Ini buat apa? Buat terap. Buat terap. Kalau nak makan ini, yang merah ni kan, kamu kena pukul dulu. Saya buat demonstrasi ya. Sangat banyak yang tak tahu makan benda ni. Boleh ya? Ada apa ya? 好热情啊，要准真的，还有示范的嘞。你看，我教你们吃。我叫你昨天吃，哪里有个巴萨会有人这样子的？ Kena tunggu dia warna merah habis macam ni. You kena pukul dia, ambil satu sudut. Ambil satu sudut, kena pukul sampai dia licak macam ni. Lepas tu, sekarang kan ada air fryer. Sekarang kan air fryer, you masuk air fryer sekejap, lepas tu makan. Oh. Dia punya rasa macam avocado. Avocado.